datang dah dia. Ai jangan lari kan aja. Sabar. Ayo abe, janganlah begini, janganlah begitu. Assalamualaikum semua dan selamat datang dalam channel Syamizwan. Hari ni Syah akan bermain game Carnival of Terror Obi. Yeah, so korang nampak ada budak-budak yang terketakut sekarang ni. Alah takut je cuma-cuma gitu. We have been locked in the abandoned carnival by an abyssal. Let's find a way to escape. Berapa kali kena ulang? So kita masuk dekat dia punya lidah. Okay, so apa ni? Macam ni masuk. Tak payah masuk terkejut tu je. Okay, kita masuk dekat dia punya train macam ni eh. Melakukan pula aku tengok tu be train kan. Okay, tak apa buang masa. Tak apa aku tak ada masa duduk. Bagilah saya duduk. Saya duduk please. Saya nak duduk. Tak apa kalau tak duduk tak boleh jadi kaki je. Aku rasa mungkin train dia. Okay, I see dah ada Obi kan. Tak apa, let's go. Kita Obi. No. Nampaknya itu sudah dipanggang. Alright, ni easy je. No. Okay. Aku test sekali lagi. Ni mesti confirm pro. Let's go. Aku dah kata dah. Aku ni pro OB. Kau nak kata apa lagi? Ini itik lah geng. Ush, ayo. Ada belok. Uyo, dia pecah. Let's go turun. Uyo, ni apa ni? Sekarang kita masuk dalam dekat bawah tanah ya geng. Bawah tanah. Dekat dalam circus bawah tanah. Tunggu apa lagi? Jom turun. Let's go. Okay. Okay, dia kena ikut pipe ni tau. Dia ikut pipe. Okay, ni ada belon. Belon ni kalau aku duduk tak pecah. Oh, tak pecah. Ui, bawa benda ni. Gigi ke duri ni. Aduh. Lain macam circus ni. Alright, cantik. Kita dah lepas kita punya level. Okay, let's go. Yeah, boy. Ui, laju je Lokman ni. Macam mana kau boleh laju lah. Quickly, throw here. Looks like some kind of boiler room. Wish, ada boiler room. Aku pun tak tahu. Ush, apa benda ni? Masak Maggi sedap ni. Aku tak lalu. Okay. Bagi nanti kita jadi terpanggang. Awal ni masuk. Bahaya. Ni pun kena hati-hati kau ni. Jangan. Nanti kalau terbabar sikit tu. Okay, ni bahaya kau ni. Hati-hati sikit. Okay, alright. Bagi dah habis dulu. Let's go, terjun. Okay, lompat lah tu. Lompat. Allah. Ui, lepas lagi kan. Nampak tak? Ui, sikit lagi. Okay, yo. Okay. Straight. Okay, cantik. Okay, pasal sampai sini. Sampai sini pula. Gitu. Okay, apa ni? Dennis Daily. Tapi sekarang dia tak buat roadblock dah, geng, kan? So, apa benda ni? Ini, One Punch Man. One Punch Man. Dia berdatang sini. One Punch Man kat sini, eh. Jangan ambil itik. Itik tak salah. Jangan risau. Okay, yang ni saya tahu. Yang ni kena lompat je. Tak ada apa-apa pun. Easy, boy. Ini apa ni? Ni kena lompat sebelah ni, kan? Lompat sebelah ni. Okay. Kita dah lompat sebenarnya. Lompat je. Jangan risau. Dia just lompat je. Lompat begitu dia lompat begini. Allah aku jatuh balik. Alright geng. Sorry lah dah tadi aku penat tau. Ambil masa lama 1 jam nak habiskan obi ni. Okey. Ni macam ni. Ni dah kecil-kecil ni. Kecil comel roteh je. Tak apa, kita try sekali lagi kan. Nampak Lukman kat bawah tu, kita sama dengan sama ni. Cyber Pro. Ya, yeah. Orang yang tinggi di situ sama itik yang kacak. Yeah, yang comel. Yeah. Okey. Go Cyber Pro. Jangan risau. Jangan ada itik ada. Let's go. Okey. Alright, so bro. Okay. Keep going. Alright. Cantik. Boleh dah tu. Alright, kita dah sampai, geng. Jom panjat tangga. Yeah, boy. Bagus di situ. Yeah, jaga. Masuk. Yeah, apa ni? Ni kalau sedap ni. Kena masak ni. Buat masak rendang ni. Hei, macam-macam. Okay, let's go. Okay. Okay, cantik. Let's go. Alright. Okay, ni panjat je aku tahu. Ni tak ada apa-apa, panjat je. Panjat. Let's go. Yeah, boy. This is so pro easy, bro. Apa ni? Dia cakap apa ni? Checkpoint. Girl, I can hear a clown laughing. Make your way onto the Ferris wheel. Ferris wheel is the Ferris wheel. Mana clown lah?
Mana kelah munculkan diri anda, ha? Tak tak Allah Akbar, datang dah dia. Ai, jangan lari kan aja. Sabar. Ayo abis, janganlah begini, janganlah begitu, janganlah begini. Ayah, lori masak petai. Ayah, lori bawa petai. Saya lari, saya berbro, lari, saya berbro. Ya Allah, janganlah. Okey, aku bagi start. Oh no! Kerja sikit, geng. Seram, yang amat menyeramkan. Okay, tak apa. Oh Allah, dah datang dah. Aku dah agak dah. Ya Allah, janganlah datang sini. Bagi dia start. No. Okay. Allah, dia kejar juga, geng. Uish. Nak cari jalan macam mana nak kenakan dia. Aku dah idea. Confirm. Ni idea ni mesti berjadi punya. Okay. Nampak. Okay. Get ready. Easy. Yeah, sekali dia tak boleh lompat. There go. Allah, kena juga dengan dia. Tak apa. Okay, kali keempat. Okay, let's go. Okay, kau tunggu situ. Easy. Yeah, takkan dapat punya. Goodbye, badut. Let's go. Okay. Ni easy. Jangan risau. Okay, jangan jatuh. Kalau jatuh ni kena buat sekali lagi, geng. Haa, ni yang tak suka ni. Ui, saya pun dia lompat atas aku je. Dah agak dah. Sabar sikit. Pandai. Okay, ni belon ni macam biasa. Belon ni tak pecah je, geng. Belon ni belon batu je, geng. Haa, belon batu. Bukan macam-macam. Okay, lompat. Terlompat lagi. Apa ni? There's only one way down home. Don't you draw right? Okay, jom kita masuk. Okay. Hati-hati. Sekarang ni aku dah hati-hati. Kita dah duduk dalam benda yang selamat ni. Ya, yeah, selamat. Yo, selamat sangat ni duduk kat bawah tanah ni. Ha, buka biasa-biasa. Ah, selamat sangat ni aku dekat lava. Uish, dah rosak dah dunia ni. Ui, bahayanya. Alah, hai. Macam mana melompat sih? Alright. Kita dah sampai. Yeah. Checkpoint. Let's go. Ini easy je. Oh, ya, apa benda ni? Hey, ini dicucuk macam lidi sate ni, ha. Lidi sate itik. Lompat dulu. Okay. Okay, ni. Okay. Ayuh, kena juga. Ayuh, macam mana ni nak lepas? Okay, tak apa. Lidi sate ni easy. Okay. Okay, nanti. Okay. Easy. Ha, nampak tak? Dia kena pakai taktik. Okay, jom. Okay, alright. Okay. Nasib baik tak kena potong eh. Haa, cek dia cari tip bakar. Ayuh, ni benda apa pula ni? Alamak. Boleh lah dia jadi benci-benci. Alamak. Boleh pula dia jadi macam ni. Alamak. Okay. Sakit ni okay. Tak ada apa. Just chill. Chilling. Ice cream chilling. Haa. Ice cream chill. Haa. Apa ni? What is that? A portal? Ada portal, gang. Only one way to find out. So, sekarang kita masuk dalam portal. Ada. Dia ada portal. Ayuh, apa benda ni? Wuih, selamat datang ke Pulau Tengkorak eh. Pulau Tengkorak kota. Okay. Allah Akbar. Nampaknya itik telah menjadi panggang di situ. Alright, aku dah sampai kat sini. And then kita kena lepas daripada. Oh ni. Okay, yang ni kena. Oh iya, yang benda lah ni. Dia tembak-tembak. Ingat pistol ke apa. Dia ingat pistol ke apa. Dia tembak-tembak ni. Piu. Ha, macam upin. Ayo, okey. Tak kena. Let's go. Alright, okey. Nak sampai dah. Okey. Ha. Okey, let's go. No. Aku mehek. Yeah, let's go mehek. Ya Allah, aku mehek macam tu juga apa benda ni. Alright, cantik. Okay, geng, dah lepas. Oh, yeah. Budak ni selalu dia teleport eh. Dia pakai slow chopper. Autobot. This yellow fire will make you run really fast. Uyuh, ya ke? Okay, lompat sini. Okay, lompat sini. Uyuh, lajunya aku. Ay, tak sempat break. Aku rasa aku macam lari awal sangat kan. Okay. Oh, yeah, tak ada break.
Let's go boy, let's go. Ada lagi ke? Alamak, ni pula. Cantik, let's go gang. Easy. Ni boleh-boleh je ni. Okey-okey dah ni. Sekarang ni dah sampai dekat, aku tak tahu sampai mana dah lah. This blue fire will make you jump high. Oh ni tadi laju, sekarang ni kita boleh jadi gravity. Ha begitu. Ha alamat tak sampai. Mati. No. Oh lepas ni dah. Wih tak sampai. Let's go gang. Dah percaya gang. Ni, macam biasa dia laju dulu. Ayuh, dia langgar pula. Gigi. Cantik. Okay, ni pula. Ni apa pula ni? Oh, let's go gang. Dia dah sampai. So, okay, alright, kita masuk ke phew, that place was scary, but we are still trapped in the carnival. Okay, sekarang ni kita dah lepas daripada tempat tu, so sekarang kita masuk dekat ni pula eh. Benda ni pula. Seram jugalah dekat tempat ni. Seram lah, apa ni. Hey yo, lompat. Yeah. Dia macam makin mengecil tu, ha. Macam makin mengecil, kau nampak kan, dia macam makin mengecil, ha. Macam piramid aku tengok. Wish, dah nampak dah pintu tu, apa ni. Okay, ni hati-hati juga ni. Okay, ni dia sebenarnya ni nak bagi kita pusing, pening. Saya bagi kita pening je, ha. Okay, hati-hati. Okay. Alright. Oi, ayo, itik aku kena juga ke? Easy gang, let's go. Alright, ni pun aku dah hati-hati. Okay, sebab dia apa? Sebab dia ni dia eliminated. Okay. Okay, lepas tu dia bersini. Tak kena. Okay, saya baik. Okay, ni dia pusing-pusing. Okay, alright. Okay, boleh. Let's go. Easy je ni. Senang. Yeah. Benda pula ni. Oh, ni kita kena hati-hati ya. Kena lari sambil ni. Okey. Ya, laju. Yeah, nasib baik lepas. Okey, biru ni mana pula? Okey, laju. Okey, laju. Ui, ayo. Hai, takkan dah kena bang. Lain macam ni bang. Ha, dah kena rupanya. Rai. Lompat. Okey, cantik. Let's go. Okey. Boleh ni. Boleh ni. Okay, lompat je. Easy. Gitu kan, macam dia cara main dia. Oh, sini. Apa ni? Ada budak tadi. Hop onto the roller coaster and let's get out of here. Okay, kita kena masuk. Kita keluar daripada roller coaster. Ayo, roller coaster dia macam pelik. Yeah, so get ready kan, kita nak masuk roller coaster. Yeah, bukan senang-senang kita nak masuk dalam roller coaster yang tak berhantu ni. Apa benda lah aku cakap ni. Ya, yeah, aku nampak kat situ ada macam fun house dengan muka badut yang handsome tu. Lepas tu kat sini ada batu-batu yang sangat berbatu-batuan di situ. Ada bulan, ya, bulan yang penuh, bulan yang cantik kat situ. And then kita akan turun ke bawah dengan senangnya. So easy ya. So tak seram pun. Dia just gitu-gitu je. Kita naik lagi. Okay. Lepas tu turun pula. Naik lagi. Okay, lepas tu dia slow. Tak apa. Okey, lepas tu dia turun. Dia turun lagi. Lepas tu apa dia? Lepas tu naik lagi lah. Macam tu game ni. Ambil masa betul nak main game ni. Alright gang. Adakah kita menang? Tak menang lagi. Aku rasa kita dah menang ni.
Cuba cari budak ni. Aku rasa dia dapat badge. Oh, that was a bumpy ride. At least we escaped the carnival. Oh, kita dah kat escape carnival eh. Siapa tak pasti kita escape carnival ke tak. Cuba. Tak tahu lah, tak pasti. Cuba tengok kat sini. Tak apa. Few things we can use at least. Alright gang, rasanya kita dah menang sebab kita dah escape dekat tempat ni. So korang jangan lupa, kalau korang suka video ni, korang boleh like, subscribe dan share. InsyaAllah saya akan try buat video yang lagi best dan lagi better lah. Yeah, insyaAllah. So itu sahaja untuk video kali ini. Semoga korang semua berjaya dan good luck untuk Syam sebab exam. And bye bye semua. Ciao. Syam kuat di sini. Ora-ora.